yang benda tu nampak dia start nak grow up. I think 85-86. Dan benda macam ni kami bangun pagi, kami akan dubbing lah berapa banyak yang dapat kan. Kita jual sampai ke luar negeri. So Piccadilly memang tetap minggu lah. Time tu tetap minggu mesti ada gig kat Piccadilly. Ini ya, orang Malaysia boleh buat macam ni ya. Tapi saya underground ni memang just a different avenue to be vocal, to kind of share your music your own way. Of course, bila budak-budak ni DIY semua dah naik, agaknya komposer-komposer semarah dengan aku pun. Budak-budak feel ni pelik sikit. Dia orang death metal duduk dengan geng punk. Time sekolah pun aku ponting sekolah. Main KL, lepak CM. Masa OED sign up dengan Positon, sebenarnya almost kena almost. Fine, I respect. Tapi kita jangan tak mau respect orang tu lah. Yang nak sell out tu lantak dia. Dia tengok gig lagi lah. Tengok Maggot ni gig. Oh, si Fatur menari macam kabin. Siap buat split. Kan? Tu yang nampak. Polis datang kau dengan truck. So macam apa benda ni kan? Mereka asyik menari dan mendengar alunan muzik keras berunsurkan black metal. Very interesting time lah. Aku rasa masa tu because kita tak ada expectation macam sekarang. Those days, it's all about music. Music is first.